Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. InsyaAllah saya akan akhiri dengan satu pesanan ringkas, dan pesanan ini adalah ditujukan buat diri saya sendiri supaya selalu ingatkan diri sendiri. Sekarang saya juga seorang ibu, dan apa yang ingin saya sampaikan adalah kami di sini bukan memberitahu atau menyuruh ibu-ibu, ayah-ayah untuk menjadi seperti Nabi Muhammad SAW, kerana kita tidak akan menjadi seperti baginda SAW. Mungkin ada yang terdetik dalam fikiran, tapi saya bukan Nabi, saya adalah umat Nabi. Tapi saya tak mampu menjadi seperti Sayyidah Khadijah. Saya adalah wanita biasa sahaja. Kita semua adalah wanita biasa. Tapi di sini kita perlu fahami bahawa kita bukan dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tidak dituntut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi sempurna. Kerana tidak ada siapa pun yang sempurna. Kita cuba sedaya upaya untuk bersabar, tapi pasti ada waktunya kita tersungkur. Kita cuba sedaya upaya untuk menjadi ayah, untuk menjadi ibu yang terbaik buat anak-anak kita. Tapi ada kalanya pasti kita akan beremosi kerana kita adalah manusia dan manusia adalah manusiawi. Bererti kita mempunyai sifat-sifat yang ada kalanya kita boleh menjadi baik dan ada kalanya kita boleh tersungkur dan melakukan perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati Allah, sekurang-kurangnya kita perlu belajar, kerana belajar itu adalah tuntutan. Bukan menjadi sempurna, tapi belajar. Belajar itu adalah tuntutan dari Allah Subhanahu Wa Taala, tuntutan dari agama kita, tuntutan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kebaikan, memberikan ganjaran berbalik kepada usaha kita. Itu yang Allah lihat. Bukan adakah saya sudah menjadi ibu yang sempurna? Adakah saya sudah menjadi ayah yang sempurna? Allah tidak melihat yang itu. Tetapi Allah lihat apakah usaha yang kita telah ambil untuk menjadi ibu ataupun ayah yang terbaik. Untuk menjadi nenek ataupun datuk yang terbaik buat anak-anak kita. Itu yang Allah lihat, usaha kita. Dan segala kebaikan, segala ganjaran akan dilihat, akan dinilai melalui usaha kita. Ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati Allah, ketahuilah. Tadi yang pertama saya menyatakan Nabi Muhammad SAW belum menjadi nabi, belum menjadi rasul, sudah pun mempunyai anak-anak perempuan. Zaman itu kerana tradisi semua orang, kerana tradisi masyarakat jahiliah ketika itu adalah membunuh anak perempuan, membenci anak perempuan. Tetapi Nabi Muhammad SAW tidak terpengaruh sama sekali. Jadi ibu-ibu, ayah-ayah, walaupun kita mempunyai suatu tradisi, suatu amalan yang kemudiannya kita terikut-ikut dari generasi yang sebelumnya. Seperti kita berlaku tidak baik terhadap anak-anak, pukul bantai sehingga mencederakan, menjatuhkan, menggunakan kata-kata kesat, kasar, menghina anak-anak. Kemudian kita dengan bangganya mengatakan, saya menjadi orang kerana diperlakukan seperti itu dulu oleh ibu bapa saya. Dan kita pun lakukan kepada anak-anak kita. Itu saya ingin menyatakan di sini, itu bukan ajaran baginda Nabi Muhammad SAW. Sekarang ini kita perlu menjadi umat Nabi Muhammad SAW yang berilmu, yang belajar, yang berusaha untuk mengetahui sebenarnya apa yang Rasulullah SAW ajarkan. Untuk menjadi ibu dan ayah yang diridhai Allah Subhanahu Wa Taala, percayalah, tidak ada dalam ajaran baginda Nabi Muhammad SAW yang mempunyai pukulan sehingga mencederakan, yang mempunyai kata-kata menghina, kata-kata menjatuhkan, memanggil nama-nama yang tidak sepatutnya. Tetapi yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW adalah kebaikan, kemesraan, kasih sayang. Mungkin ada yang tertanya, bagaimana pula dengan ketegasan? Ya, ketegasan juga diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Maka kita belajar ketegasan yang bagaimana. Ada caranya, percayalah. Kalau kita belajar secara meluas, kita tahu Rasulullah SAW adalah seorang yang sangat lemah lembut,
sangat penuh kasih sayang, penuh cinta, selalu tersenyum. Sampaikan ahli keluarganya sendiri. Kalau ahli keluarga dah sampaikan, bermakna memang dah 100% itu adalah sifatnya. Kerana kadang-kadang manusia ni depan orang lain, depan ahli keluarga lain. Tetapi kalau ahli keluarga sendiri yang mengatakan bahawa Rasulullah seperti itu, akhlaknya adalah Al-Quran, itu menunjukkan benar apa yang telah dicontohkan oleh Nabi Muhammad SAW. Bukan untuk orang-orang di luar saja, bahkan di dalam rumahnya sendiri. Dan kata ahli keluarganya, Rasulullah SAW adalah orang yang selalu tersenyum. Kadang-kadang kita lupa, ibu-ibu, ayah-ayah, ni untuk pesanan untuk diri saya juga. Kita senyum dengan orang-orang di luar sana, lupa nak senyum dengan isteri, suami dan anak-anak di rumah. Kita merasakan bahawa biar ahli keluarga saya tahu, takut dengan saya adalah imam di sini dan semua takut. Tidak, itu bukan cara Rasulullah SAW. Tapi cara Nabi Muhammad SAW adalah mendatangi ahli keluarganya dengan penuh kecintaan, dengan penuh kesian. Rasulullah SAW kalau lihat isteri dan anak-anak itu penuh kesian. Dan selalu tersenyum dengan mereka. Jadi di sini walaupun kebiasaan kita yang kemudiannya kita belajar, kita mungkin boleh ubah, kita ajarkan kepada anak-anak kita. Mungkin cara kita kurang sesuai, kita sampaikan kepada anak-anak kita, kita sampaikan kepada cucu-cucu kita. Kerana kalau anak-anak kita sudah berumah tangga, mereka bakal menjadi ibu dan ayah juga. Pastikan mereka meneruskan generasi umat Nabi Muhammad SAW yang benar-benar mengikuti akhlak baginda Nabi Muhammad SAW. Pasti akan tersungkur-sungkur, tapi selagi mana kita belajar. Mudah-mudahan Allah berikan kebaikan, mudah-mudahan Allah berikan ilmu, mudah-mudahan Allah berikan kebijaksanaan kepada kita semua dan merahmati kita semua. Bersabarlah. Wallahu a'lam bishawab.